Bentinya. Bro, kalau tak mampu beli, mampu pandang je lah. Dia buruk tapi dia plus comel sikit. Apa punya kawan lah. Saya yang branded lah. Kita pernah buat, dia angkat letak sini. Siapa lah nak tengok? Dia amat menjengkelkan. Pegang-pegang tu tak lah. Pergi makan pun tak lah. Branded itu depends.